Noel, llega a ver. Bekalan, no? Bekalan satu tahun, no? Kue, nanti kue. Okay, next. This one Huawei. From Huawei. Awing Peseram Family. Selamat pengantin baru, Tina. Jadi, where? Kepo kan? Okay. Wow. Pelihara adik Timon dan istri dengan berlimpah-limpah dalam segala sesuatu. Tuhan terus menerus menanami kemuliaannya dalam atas sama istri yang sentiasa dikasihi Tuhan Yesus. Amin. Dari Abang Agong dan Kakak Winnie. Thank you, Kak Agong. Thank you, Auntie Winnie. Okay. Put inside. Keep balik. Okay lah. Okay. Next. This one from Auntie Kat and family.
Christmas nanti. Yeah. Thank you, Auntie Kat. And family. And boxing. Wait. What is this? From who? Jalan nama Takani. Kain sarong. Sarong. Kan? Betul. Boleh agak sudah. Kain sarong. Thank you untuk Ibu Meri. Okay. To Mr. and Mrs. Timon, congratulations, happy wedding to both of you. May God bless your new family from Mr. and Mrs. Eliezer. Coba buka lagi. Ya, kasih buktikan. Buktikan. Oke, betul itu. Thank you again. Bye. Oke. Okay, next apa lagi? Mana lagi? Okay. Ini jaringan sejak. Oh, oke, okay. Nanti tidak ada sama. Oke, oh, ada dia punya ayat di sana. Selamat pengantin baru kepada abangku Timon dan adik Gulin. Semoga bahagia ke anak cucu. Tuhan memberkati kepada family. Pak Ustaz. Oke. Pak Ustaz. Nanti Tara. Wow. Cantik kok. Oh. Thank you. Cantiknya. Saya beli lagi. Jimat. Jimat ya. Tarik ke begadu nih. By the way, thank you. Kalau kalau pink kan cantik. Okay. Next from ada nama. Setinya. Saya
Wen jaga palak kau ya. Uncle James Anyang and family, have a blessed marriage, God bless. Thank you, Uncle James and family. Kena banyak beliau. Buat kari, dia suruh masak kari. Makan masakan lagi boleh. Kari saja. Kari saja. Padahal. Back. Back juga. Wow, back again. Wow. Kedai yang sama kah? selamat. Thank you, Anjawe. Kedai yang sama. Sudah habis? Ya. Oke, sekian guys untuk unboxing. Oke, sedikit ucapan. Daddy, please. Ucapan, Daddy. Terima kasih untuk semua pemberian yang memberkati.